sebenarnya kita menutup kawasan di sekitar. Ya, tetapi ramai daripada pekerja-pekerja di Pasar Borong itu adalah mungkin terdiri daripada mereka yang tinggal di kawasan sekitar. Jadi tujuan penutupan tersebut bukan selama 14 hari seperti kita membuat PKPD di kawasan sekitar. Tetapi kita hanya menutup selama 4 hari iaitu sehingga hari Khamis supaya sanitasi boleh dilaksanakan di Pasar Borong tersebut. Jadi kita nak supaya bila kita buka nanti perkara kawasan itu telah pun disanitasikan untuk kesihatan. Ya, jadi untuk peniaga-peniaga tu mungkin kita akan kita minta Kementerian Kesihatan lah untuk mengambil tindakan bagi memastikan mereka juga tiada jangkitan COVID-19 ini. Ya.